Muhammad Abdul bin Malik Abdul Aziz Pasir Mas. sila. Terima kasih yang dipertua soalan saya nombor empat. Sila. Terima kasih Tan Sri yang dipertua. Terima kasih kepada yang berhormat Pasir Mas di atas soalan yang dikemukakan. Tan Sri yang dipertua. <coughs> Keupayaan sektor pertanian untuk menampung keperluan negara ini boleh diukur dengan tahap sara diri dengan izin self sufficiency level SSL. SSL terkini bagi komoditi agro makanan terpilih adalah seperti berikut. 1 beras 70.3%, buah-buahan 79.5%, sayur-sayuran 48.6%, ikan 95.2%, daging lembu dan kerbau 23%. Peratus. Kekurangan pengeluaran tempatan bagi memenuhi permintaan dalam negara juga ditampung melalui import bagi bahan makanan yang tidak ekonomik untuk dihasilkan dalam negara seperti buah-buahan dan sayuran temperate, gandum, gula dan sediaan gula antara usaha-usaha yang dilaksanakan bagi mengurangkan kebergantungan import adalah satu membangunkan empat kawasan pembangunan pertanian bersepadu IADA iaitu di Pekan, di Rompin dan di Pahang, di Batang Rupa, di Selawak dan Kota Belud di Sabah sebagai jelapang padi negara yang baru. Kedua, melaksanakan Projek berimpak tinggi seperti Taman Kekal Pengelolaan Makanan TKPM, Zon Industri Aquaculture, Ladang Kontrak dan Pembangunan Usahawan Asas Tani. Ketiga, melaksanakan pelbagai projek agro makanan yang mempunyai potensi pertumbuhan tinggi seperti aquaculture, rumpai laut, sarang bulung walit, produk herba, buah-buahan dan sayur-sayuran sel serta makanan proses premium melalui program bidang utama ekonomi negara dengan izin NKIA. Keempat, menggalakkan penggunaan varieti padi sah yang baru seperti Siraj 297 dan MR269 yang berhasil tinggi dan rintang penyakit terutamanya di kawasan yang mudah terdedah kepada penyakit. Kelima, mempergiatkan program agropono muda bagi menggalakkan penyertaan usahawan muda dalam bidang pertanian. Keenam, membangunkan industri jagung berjiran bagi mengenangi import bahan makanan untuk tenakan di lokasi-lokasi berpotensi seluas 700 hektar bagi peluasan projek perintis jagung berjiran bagi tahun 2017. Dan yang keenam, ketujuh, membangunkan industri tenusu melalui program pembaik bakaan, baka tempatan bagi mengurangkan import susu dan hasil tenusu, pembangunan usahawan tenusu berskala besar serta transformasi pertanak berskala kecil. Sekian, terima kasih. Terima kasih. Terima kasih yang di dan terima kasih menteri kerana memberi jawapan yang agak detail dan saya yakin bahawa ada usaha yang baik daripada pihak kerajaan. Kita setuju bahawa keselamatan makanan negara banyak bergantung kepada keupayaan negara untuk menghasilkan makanan sendiri berbanding kebergantungan kita kepada sumber ekspor. Tetapi saya lihat bahawa tidak ada masih tidak ada perseimbangan di antara pertanian industri ataupun tanaman komoditi berbanding dengan tanaman makanan. Di mana kita boleh berbangga bahawa pertanian industri kita ni kita sebagai pengeksport sawit yang hebat, getah yang hebat. Tetapi kita agak defisit dengan tanaman makanan negara ini. Kita uh, mengimport sehingga 43 bilion dengan defisit atau kekurangan dalam dagangan sebanyak 18 bilion. Jadi saya harap kerajaan akan terus memberi perhatian yang lebih kepada uh, sektor uh, tanaman makanan ini. Soalan saya yang uh, dipertua adalah berkaitan dengan isu pemanasan suhu global yang semakin ketara yang boleh menjejaskan sektor pertanian negara. Ketika ini peningkatan suhu berlaku 0.2 darjah Celsius dalam tempoh 10 tahun. Ia pastinya menjejaskan kehidupan tanaman dan ternakan yang banyak bergantung kepada suhu sebagai faktor kehidupan. Negara kita pernah mengalami kerugian sehingga 50 juta ringgit akibat banjir dan kemarau. Soalan saya, apakah kajian dilaksanakan dan langkah-langkah diambil bagi memastikan kesan minimum ke atas sektor pertanian yang boleh terjejas akibat isu pemanasan global ini? Dan saya pohon satu soalan lagi yang dipertua, apa berkaitan dengan tanaman jagung tadi? Apakah kerajaan berhasrat untuk turut mengadakan stok penimbal ke atas bekalan jagung negara sebagaimana bekalan beras bagi memastikan keselamatan jagung bekalan jagung yang merupakan sumber makanan ayam bagi mengelakkan kenaikan harga ayam di pasaran akibat kenaikan harga makanan ayam tersebut terima kasih terima kasih tasri yang dipetua Terima kasih yang berhormat atas soalan tambahan. Ya, kita tidak dapat lari daripada kesan uh, global warming seperti negara-negara yang lain dan sudah tentu kementerian dan agensi-agensi di bawah kementerian uh, membuat banyak kajian misalnya untuk uh, mengadakan satu varieti uh, benih yang baru yang mana ia tahan lasak sama ada kena banjir sehari dua dan sebagainya dan juga akibat penyakit-penyakit yang datang akibat ini global warming ya mengenai stok jagung bijiran ini pada tahun 2017 kita telah bermula dengan projek perintis di 10 buah negeri dan kita telah berjaya mengeluarkan beberapa ratus tan jagung bijiran Memang kita akui um, dari segi SSL um, daging ayam misalnya kita mencapai lebih 100% ya. Tetapi hampir semua makanan ani makanan untuk ruminan kita ini untuk poultry kita diimport ya. Jadi dengan itu kita telah bermula uh, dengan program untuk uh, memperkenalkan dan usaha mempromosikan uh, tanaman jagung bijiran. Cadangan untuk mengadakan stok adalah baiklah tetapi setakat ini kita tak ada masalah langsung untuk uh, membeli makanan untuk uh, untuk makanan uh, untuk stok uh, untuk makanan uh, poultry kita lah. Jadi kita memaklum cadangan yang dibuat oleh Yang Berhormat dan uh, sekiranya perlu kita akan mengadakan stok yang perlu ya sekian terima kasih